anak-anak Islam Melayu hisap dadah. Supply dadahnya siapa? Ini yang kita kena kaji. Kenapa yang hisap dadah Melayu? Yang supply itu siapa? Bangsa apa? Tuan-tuan tak nampak ada satu benda yang sangat jauh makannya, yang sangat dalam makannya, yang sangat jauh pemikirannya, nak menjadikan orang Melayu dalam tempoh 10 tahun, 20 tahun akan datang, tidak ada lagi mampu memberikan kekuasaan dalam mengundi. Kenapa kita tak buat kempen habis-habisan, membantu sama menyelesaikan masalah dada, masalah syabu, masalah jenayah, masalah sosial hari ini. Kita asyik duk buat satu benda yang lain, kita tinggalkan generasi muda, sedangkan generasi muda inilah yang akan kehadapan. Bagi bangsa yang sangat tidak mengharapkan undi-undi Melayu, mereka sangat seronok bila undi-undi Melayu muda-muda ini tak campur tuan-tuan. Mereka seronok dengan muzik, seronok dengan peleseran, seronok dengan hobi, seronok dengan benda-benda lain. Dan inilah yang disogokkan kepada manusia yang bernama Melayu sekarang. Cuba tuan-tuan tengok dalam seni hiburan. Bangsa apa yang kontrol hiburan Melayu? Dia bukan Melayu. Tetapi dia menguasai hiburan Melayu. Di tangan dia. Orang Melayu buat filem tak balik modal. Dia buat filem ratusan juta dia dapat dalam setahun. Satu filem dia boleh pergi tujuh juta, lapan juta. Siapa yang kontrol dalam muzik? Siapa yang import penyanyi-penyanyi luar buat konsert di Malaysia? Mereka pegang benda ini. Heboran orang Melayu hanyut. Dadah. Siapa dia yang kontrol dadah? Yang membekalkan dadah-dadah dan sebagainya. Untuk apa? Supaya orang Melayu sudah hilang kuasa. Yang ini yang Yusuf Kordawi sebut. Mati pada usia muda. Dia jadi musibah pada kita. Sebab itu tuan-tuan. Kita kena fikirkan. Benda ni sama-sama tuan-tuan. Akibat daripada satu bentuk yang kita tak fikirkan kemudian hari dia jadi payah pada kita. Malaysia ni unik. Malaysia ni unik. Uniknya tak mana. Uniknya pada kerusi. Sebelum dapat kerusi, tiap-tiap hari baca ayat kerusi. Dah dapat kerusi, jarang sungguh dah. Itu no. 1. unik nombor satu. Unik nombor dua. Siapa yang paling banyak yang berdaftar? Siapa yang paling banyak pengundi di satu-satu kawasan Maka orang itulah yang akan menjadi calon Kalau bangsa itu paling banyak Bangsa itulah jadi calon Itu unik nombor satu Unik nombor dua Kalau bangsa itu pun paling banyak pun Kadang-kadang dia belum jadi ketua Belum jadi calon Kadang-kadang orang hak sikit pula jadi calon Itu pelik nombor dua Sepatutnya dia majoriti Dialah yang menjadi calon Tak dalam Malaysia tak Tak tentu lagi ini pelik. Satu benda yang sudah berada dalam tangan kita, tiba-tiba kita boleh bagi ke orang lain. Itu kepelikan orang Melayu. Sepatutnya kita pertahan benda itu. Sebab aku dah pegang benda ini. Tapi orang Melayu memilih jalan untuk bergaduh. Memilih jalan untuk bercakaran. Orang Melayu adalah jumlah yang sedikit. Dalam seluruh dunia, Melayu Malaysia ini sedikit. Dan sedikitnya orang Melayu, kita memilih untuk berpecah. Kita lupa yang kita ni sedikit. Dia berbeza dengan Indonesia Indonesia pun Melayu Tapi kalau bergaduh sama-sama Melayu Tak menguntungkan siapa-siapa Melainkan Melayu balik Melayu Indon yang rugi Melayu Melayu Indon yang untung Bangsa lain tak boleh untung Sebab apa? Sebab mereka pegang Soekarno naik Jatuh Soekarno Tetap Soeharto Soeharto orang Melayu Soeharto jatuh Naik biji Habibie Biji Habibie pun tetap orang Islam Melayu Biji Habibi jatuh, naik Gusdur. Gusdur jatuh, naik Megawati. Megawati jatuh, naik Susilo Bambang Yudhoyono. Susilo jatuh, naik Mamang Diawan. Tetap orang Melayu juga. Peduli apa dengan mereka? Mereka tetap dengan orang Melayu yang memerintah. Tapi di Malaysia, tuan-tuan jangan salah faham. Tuan-tuan ingat jatuh orang Melayu. Orang Melayu yang akan naik. Belum tentu tuan-tuan. Ini benda yang kena ingat. Thailand bergaduh, lantau lah bangsa Thai yang akan naik Cawalit Chun Sayut turun naik Banhan Sirpa Arca Banhan Sirpa Arca naik, naik Taksin Sinawat Taksin Sinawat jatuh, naik Abishid Bijajiwa kalau Abishid jatuh, naik Abishid Bacan pun tetap bahasa bahasa Thailand juga jangan kita terpengaruh dengan Indonesia apa yang Indonesia buat kita ikut Jangan semua orang hari ini berkiblatkan Indonesia. Nak menjatuhkan kerajaan dengan rusuhan. Itu cara Indonesia. Semua sistem Indonesia. Mereka jatuh tetap bangsa mereka. Bila kita bawa balik cara Indon ke sini. Dia belum menjamin bahawa Melayu yang akan memerintah. Kadang-kadang bangsa lain. Ni yang Yusuf Kordok yang Imam Ghazali sebut. Pemikiran ini tuan-tuan. Jangan jadi muda dah mati akhir jadi rosak. Nombor tiga kata Imam Ghazali. Musibah nombor tiga. celak Tiba-tiba buta. Kasim selamat ke? Belum. Berapa ramai orang yang buta kerana menangis. Sikit sangat. Setakat yang kita jumpa Kasim selamat. Merindui isterinya Sabariah Mansur. Nangis setiap malam, nangis setiap malam buta. Buta Kasim Selamat. Itu cerita dia seorang, jarang benar tuan-tuan. Orang menangis ni buta. Kita jumpa Kasim Selamat alas 1962. Ya, Kasim Selamat dapat anugerah the most versatile talent. Pelakon yang paling berwatak sekali diberikan pada Pierre Romley. Kerana pandai berlakon. Tiup set sepun. Padahal yang tiup Yusuf B. Ya, hebat tuan-tuan. Apa makna buta selepas celek? Buta selepas celek bukan maknanya pergi ambil jarum, pi cocok mata, pi ambil buluh cocok mata, tidak. Orang yang buta selepas celek maknanya ialah orang yang tidak dapat melihat kebenaran yang berlaku di hadapan mata dia. Itu maknanya buta. Macam saya katakan tadi. Orang tua perempuan tadi yang duk berkasih-kasihan dengan negro tadi, tu buta. Tak dengarkah berapa ramai wanita-wanita janda yang kena tipu dengan warga asing? Kamu masih lagi percaya? Itu nama dia buta. Berlaku macam-macam benda di hadapan mata kamu, kamu buta. Itu nombor satu. Nombor dua, apa makna buta selepas celak? Penyakit. Penyakit. Malaysia duduk di ranking nombor 6 dalam negara Asia yang mempunyai penyakit kegemukan nombor 6 paling tinggi dalam dunia. Selepas Arab Saudi. Selepas Emiriah Arab Bersatu, selepas apa nama Kuwait, selepas Qatar. Dia datang nombor 6 Malaysia dengan bangganya. Malaysia setaraf dengan negara Arab mempunyai kadar kegemukan paling tinggi. Tuan-tuan tahu apa dia makna kegemukan? Obesiti ni apa? Dia paling hampir kepada kencing manis. Kita tak kata tuan-tuan, negara Arab memang memang kuat kencing manis. Nombor satu, aircon. 24 jam rumah depan aircon, pasal panas. Peluh tak keluar langsung. Nombor dua, makan tak berhenti tengah-tengah malam ni, makan cuba tuan-tuan tengok tuan Arab makan kambing tu dia sekong seorang dia kita tengok pun gerun, boleh habis kan? boleh, nasi mandi tu satu talam, dia seorang tuan-tuan kita ni tak boleh sumat dah dia boleh lagi, selama rok dia masuk makan tengah malam lepas tu tidur lepas tu bangun, lepas tu tidur balik, ni bangsa Arab sebab tu perut dia boroi. cuba tuan-tuan tengok Arab Nabi Muhammad badan dia slim bila mandi air terus jatuh ke bawah orang kita sekarang bila mandi air turun ke depan balik baru turun ke bawah subhanallah sekarang orang Melayu sedang mengejar orang Arab daripada segi kadar gemuk dan kadar kenceng manis sebab perangai orang Arab kita dah tiru dulu yang rajin makan malam orang Cina sekarang orang Cina tutup kedai malam. Yang buka kedai Tom Yam dan kedai Mamak 24 jam. Sejak datang dua golongan ini yang buka kedai banyak ni Tom Yam dan Nasi Kandar. Tuan-tuan boleh tengok kadar kegemukan dan kencing manis orang Melayu sangat tinggi sekarang. Pagi-pagi teh tarik roti canai. Pagi-pagi teh tarik roti canai. Malam-malam nasi. Nasi biryani, Nasi, nasi, nasi. Pukul 2 pagi tengok bola. Chelsea lawan Manchester.